Assalamualaikum, what's up guys? Hari ni di channel Kairuza kali ni, di info kali ni hari ni aku nak membahaskan Ultraman di Malaysia, iaitu Ultraman Reboot. Okey, Ultraman Reboot ni adalah hasil kerjasama daripada Suburaya dan Scroll Park Production, iaitu yang menghasilkan animasi Upin dan Ipin. Okey, sebelum masuk ke segmen pembahasannya, aku ingatkan korang jangan lupa subscribe channel ni dan juga like video ni supaya aku lebih semangat lagi untuk bahas kamera dia dan khusus lainnya seperti Super Sentai dan Ultraman lagi. Guys, langsung ke infonya. Okey, yang pertama aku sini nak membahaskan pasal kisah terhasilnya Ultraman Reboot. Okey, ini terjadi kisah terjadi apabila pihak Lens Cooper Production, iaitu produktifnya atau aku lupa namanya jadi sorry lah jangan salahkan saya lupa nak tulis nama, iaitu pihaknya dikatakan oleh pihak produksinya animasi Upin tu telah direndah-rendahkan oleh rakan kongsinya dari Indonesia. Jadi ini menimbulkan rasa kejut dan rasa marah lah. Jadi tapi tak sengaja gitu kan, mereka berjumpa bertemu dengan wakil dari Suburaya, iaitu Mr. K. Ini sorry lah kalau salah, boleh komen lah. Kalau boleh bagi info lengkap boleh tulis komen lah. Okey, mereka pun membicarakan lah dan dapat idea untuk membuat Ultraman di Malaysia dan di animasi itu. Dan nama diberikan Ultraman tersebut adalah Ultraman Reboot. Nah, Reboot diambil di perkataan English, iaitu yang bermaksud storm, kerana Ultraman Reboot identik dengan cara bertarung dengan pukulan yang kerana identik juga dengan ilmu silatnya gitu. Sebab ilmu silat kan lebih ke speed kan. Jadi memang padalah nama Reboot diambil. Okey. Dan ramai yang protes lah dan buat apa anda yang nak klaim gitu kan. Sebenarnya aku dah boring juga lah, tapi itulah kisah bermulanya Ultraman Reboot itu. Dan Ultraman Reboot ni yang menurut aku kekurangan je di Ultra Galaxy Fight DF dan New Generation Heroes dengan Team Ipin gitu. Ya, dari kostum design memang beza lah. Kalau di Ipin tu kan CGI kan lebih futuristik dengan kedelai yang tak berapa identik di yang live action gitu kan. Tapi suaranya gitu kan, suara syahnya Ultraman Reboot kan ada di Ipin gitu. Nah, tapi di live actionnya pakai suara orang Jepun gitu. Wah, ya aku boleh mungkin memang boleh lah nak isikan suara gitu kan. Tapi suara syahnya dikatakan lah macam Ultraman Z, walaupun suaranya yang kelihatan macam seorang orang muda gitu kan, tapi suara syahnya gitu lain macam gitu, macam seorang yang suara garau gitu. Nah, itu yang disayangkan lah. Itulah. Tapi overall bagus. Kalau korang bandingkan di CGI di animasi Pipin dengan live action, memang korang rasa beza lah macam mana. Okey, kita boleh masuk ke segmen yang kedua, pembahasannya sejarah Ultraman Reboot. Okey, di segmen kedua kali ini aku akan bahas sejarah Ultraman Reboot. Tadi itu adalah kisah atau sejarah terhasilnya Ultraman Reboot. Okey. Nah, jadi Ultraman Reboot juga ada storyline jugalah. Okey, kalau korang tengok Ultra Galaxy Fight The New Generation Heroes, korang pasti tahulah Ultraman Reboot tu selalu cakap dan mengklaimkan diri dia bahawa dia adalah ahli Galaxy Rescue Force. Nah, ahli Galaxy Rescue Force ni apa? Nah, Galaxy Rescue Force ni adalah pasukan antara galaksi untuk melindungi galaksi. Bukan sekadar Ultraman saja, termasuk semua kaiju-kaiju yang baik yang akan melindungi dan ada hati yang niat yang baik untuk melindungi galaksi Itu je secara ringkas Galaxy Rescue Force. Nah,
Kenapa Ultraman Reboot? Nah, di Absolute Conspiracy, pada awalnya Ultraman Reboot ni bukannya ahli GRF, Galaxy Rescue Force, seperti aku cakap tadi. Tapi di New Generation Heroes, dia claim diri dia ahli Galaxy Rescue Force. Nah, macam mana tu? Okey, semua ni terjadi selepas seniornya atau sempainya, itu Ultraman Max, dijadikan bahan uji kaji oleh Alien Sun. Itu ya tahu-tahu aja lah kalau korang tengok di episode Conspiration ya. Itu dimasukkan sel goodies. Kalau dibiarkan, dia akan jadi monster yang buruk lah. Tak tahulah monster macam mana. Itu tengok sebelah tangan jadi. Nah, yang tahu pasal ni adalah Ultraman Great Ultraman Great. Nah, selepas itu Ultraman Reboot pun rasa macam dia mau menyelamatkan Ultraman Max. Nah, akhirnya Reboot diberikan satu latihan yang disuruh oleh Ultraman Taro, yang dilatih oleh Great dan Power. Nah, di sini mulalah ramai yang hype dan suka gitu kan dengan gayanya Ultraman Reboot yang acah-acah. Mungkin bukan acah-acah, tapi lebih kesilat jugalah. Tapi kan ni sweet aktornya ataupun orang dalamnya orang Jepun, bukan orang Malaysia. Jadi kalau orang Malaysia kan dia macam nak sewa mahal gitu kan. Nak sewa dari Malaysia ke Jepun mahal jugalah. Jadi ya maybe. Nah, selepas latihan tu dan Ultraman Reboot keluarkan kekuatan dalaman dia, ya Ultraman Reboot pun dapat power up lah daripada Grid dan Power. Nah, power up dia seperti Reboot Blocker dan Spreader Rod. Nah, korang boleh tahu-tahu aja lah kalau korang tengok di episode 1 dan sampai episode 3. Itulah hasil dia. Dan maka jadilah Ultraman Reboot yang kita kenal di Philippine dan di New Generation Heroes-nya gitu. Okay. Ya, di sini memang kisah Reboot ni memang sedikit simple jugalah. Tapi nanti di chapter ketiga nanti akan bahas jugalah jadi watak utama. Okay, kita lanjut ke yang terakhir, finishing. Okay, untuk finishing kali ni boleh dikategorikan Ultraman Reboot ni banyak jugalah finishing dia. Okay, yang pertama aku akan berikan satu gerakan khas, iaitu Reboot Kick G. Nah, ini muncul pada Ultra Galaxy 5 di Absolute bukan Ultra Galaxy 5 New Generation Heroes. Okey, itu sedang melindungi satu planet itu kan. Dah, itu cerita je. Jadi ini pun aku tak pasti ini original miliknya Reboot ataupun pinjam, sebab yang aku bahas tadi kan Ultraman Reboot ni ada dua kekuatan, iaitu daripada Great dan Power. Nah, itu pinjam ke? Nah, yang kedua adalah Remote Cutter, yang adalah seperti Ultraman sebelumnya lah, macam Ultraman kan. Kalau sini Ultraman kan biasanya desainnya ya nama dia Ultraman gitu kan. Jadi aku tambahkan satu perkataan, itu Ultraman Hayata gitu kan. Hayata itu kan. Jadi supaya boleh beza lah, kan Ultraman kebanyak gitu kan, bukan sikit. Nah, Ultraman Hayata pun ada lah juga remote cutternya gitu, macam kata-kata gitu kan, yang berbola gear gitu kan. Nah, itulah. Nah, yang ketiga adalah Reboot Blocker. Reboot Blocker ni didapatkan, ya seperti aku katakan, dia daripada aku lupa lah, antara Great dengan Power yang mana yang pakai Reboot Blocker Kalau Spirit Rod ni ya, aku pun tak tahu juga. Spirit Rod dengan Reboot Blocker ni adalah pinjaman daripada Great dengan Power. Jadi tak boleh lah. Dan Strong Net adalah original kekuatan daripada Ultraman Reboot sendiri. Jadi ya, fikirkannya lah, Strong Net pun ditunjukkan sebelum Ultraman Reboot dapat brace-nya gitu, yang besar tu kan, di episod pertama itu kan. Kalau kau bandingkan dengan yang di episod ketiga dengan episod pertama, memang beza sangat lah daripada segi tangan itu. Jadi boleh jawab lah, Strong Net ni
miliknya Ultraman Reboot original gitu kan, di kekuatan original. Nah, yang terakhir adalah Kosen atau beamnya Ultraman Reboot, iaitu Galaxium Blaster. Okey. Sejujurnya waktu Pippin tayang keluarkan Ultraman Reboot itu, aku pun macam tak tahu nama finishing dia, beam dia nama apa, sebab Ultraman tu ada finishing yang tak disebutkan gitu, macam Ultraman 3 Seperion Kosen gitu kan. Jadi sini tengok itu Galaxium Blaster. Nah, di sini untuk di live action dengan di animasi Pippin itu berbeza sangat gitu. Kalau di Pippin tu lebih macam pacu-pacu silat gitu kan. Tapi kalau di live action itu macam ibarat macam ayunan gitu. Tapi kenapa tak boleh tiru sama-sama gitu kan? Lagi pun ada animasi kan, kenapa tak tiru terus gitu? Tapi ya, Ultraman Reboot kan milik Suburaya, boleh kata 100%, 50% gitu kan. Kalau yang pesan lagi adalah scope production gitu kan. Lens scope production tu aturkan animasi. Jadi kalau Suburaya boleh aturkan nama finishing, design, gerakan sebagai itu kan. Jadi itulah. Okey guys, untuk video kali ini sampai di sini terlebih dahulu. Okey, kerana jadi di sini saja untuk pembahasan Ultraman Rebootnya. Jadi Ultraman Reboot pun sekarang jadi boleh bicara semua orang lah kat Malaysia ni, sebab kehadiran Ultra Galaxy Fight dia absolute conspiracy. Nah, jadi aku pun nak juga bahas lah Ultraman Reboot. Jadi tak semua orang juga nak bahas Ultraman Reboot. Di sini pun aku bahas kompleks sekali finishing sejarah Ultraman Reboot sekali yang ada dia. Sebab aku tengok 3 episod sekaligus. Okay. Terima kasih yang telah nonton video ni. Kalau korang suka dengan video ni, sila like, komen dan share, dan juga subscribe channel ni untuk mendapatkan notification tentang video baru di channel ni. Okay guys, sampai jumpa di next video. Okay, bye bye guys. Ciao.